Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Atira Ifah binti Hamzah. Nombor matrik saya 13DDT20F2018. Assalamualaikum. Saya Nur Akila binti Tumiran dan nombor matrik saya 13DDT20F2016. Saya dan rakan saya ingin membuat pembentangan tentang case study 1 chapter 2 iaitu Shiderman. Kami diberi tugasan untuk membuat storyboard tentang laman web kedai jahit Encik Roslan. Dalam laman web tersebut mempunyai customer registration, product information, order and online payment dan sistem login for authorized user. Pada paparan pertama adalah home page. Dalam paparan tersebut mempunyai butang login dan juga logo Roslan Shop. Seterusnya, mempunyai satu paparan yang ditujukan kepada pelanggan. Pada paparan yang kedua adalah pendaftaran pelanggan. Paparan ini menunjukkan pendaftaran pelanggan untuk membuat pembelian. Paparan ini mempunyai butang menu. Untuk Shiderman dia adalah konsistensi bagi bahagian butang menu. Pelanggan perlu mengisi maklumat peribadi supaya maklumat peribadi itu dapat disimpan di dalam sistem. Setelah pelanggan menyelesaikan dengan mengisi maklumat peribadi, pelanggan perlu menekan butang submit. Akan keluar satu paparan di mana pendaftaran telah pun berjaya. Di sini kami menetapkan Shiderman offer informative feedback. Pada paparan yang ketiga adalah tentang maklumat produk. Dalam paparan tersebut mempunyai gambar tentang produk. Pelanggan boleh menekan butang detail untuk mengetahui lebih lanjut tentang produk tersebut. Dan jika pelanggan hendak membuat pembelian, pelanggan boleh menekan butang pembelian sekarang. Seterusnya, pelanggan boleh menekan butang kategori pada sebelah kanan dalam paparan. Jika pelanggan untuk mencari pencarian, boleh tekan ataupun boleh menaik pada bahagian pencarian. Untuk paparan yang keempat adalah pesanan dan juga pembelian atas talian. Dalam paparan pesanan, terdapat gambar produk yang telah dipilih. Terdapat juga perisian pesanan yang diisi oleh pelanggan. Kami membuat Shiderman pada bahagian pemilihan saiz dan juga color, iaitu reduce short term memory load. Setelah pelanggan selesai melihat pesanan yang telah dipesan, pelanggan boleh menekan button submit dan akan keluar satu paparan menunjukkan pesanan telah pun dihantar. Akan keluar perkataan undo dan kami membuat Shiderman iaitu design dialog. Dalam bahagian paparan pembayaran atas talian, terdapat beberapa item untuk pelanggan mengisi iaitu kaedah pembayaran dan alamat penghantaran. Ianya juga terdapat jumlah harga barang yang telah dipilih oleh pelanggan. Dalam paparan ini, kami menggunakan rules permit easy reversal of action. Ianya adalah jika pelanggan ingin membaiki semula maklumat pembayaran, pelanggan juga boleh menekan pangkah selain menekan button no. Seterusnya, pada paparan sistem log masuk untuk pelanggan yang telah membuat mendaftar akaun, hanya perlu memasukkan email address atau username dan password. Ianya juga disediakan dengan button login. Untuk pelanggan yang lupa password, boleh reset password dengan menekan forgot password. Dalam bahagian sistem log masuk ini, kami meletakkan dua rules. Rules yang pertama, kami meletakkan offer error prevention and simple error seperti jika pelanggan telah mendaftar kemudian memasukkan email atau password yang salah, satu maklum balas akan tertera di screen. Untuk rule kedua, kami menggunakan rule enable frequent user to use shortcut seperti pelanggan boleh menekan ESC iaitu escape pada papan kekunci untuk keluar dari laman web. Akhir sekali, pada paparan ini, kami meletakkan rules support internal locus of control untuk pelanggan menilai sama ada laman web mudah atau sukar digunakan hanya memberi bilangan bintang yang tertera di skrin.